Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby Clan. Dalam kegairahan kita memainkan isu-isu seperti ladang babi, jalur gemilang, kuil haram, perkebun haram dan macam-macam lagi isu termasuklah isu berkenaan politik dan haji, ada satu benda yang agaknya kita sedikit terlepas pandang, iaitu laporan KDNK untuk suku pertama 2005 telah pun dikeluarkan secara asasnya dan boleh saya katakan berita ini memang tak syok untuk kita. Ada kemungkinan yang negara kita ini bakal mengalami kemelesetan ekonomi teknikal kalau ianya berterusan. Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Memang saya dah lama tak buat video berkenaan dengan ulasan ekonomi. Sebab kalau anda tanya saya lah kan, Antara banyak topik yang hendak diceritakan berkenaan dengan isu semasa, politik dan sebagainya, saya sebenarnya lagi suka isu berkaitan dengan akta dan perundangan. Itu kekuatan saya. Ekonomi ini saya boleh cerita tetapi ialah saya bukanlah sepakar mana. Tidak sepakar akan tetapi, ha <tulah> ha dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi tidak dapat tidak, saya juga memberikan perhatian terhadap perkembangan ekonomi kita dari masa ke semasa. Dan kalau anda masih ingat, dulu saya cukup rajin berceritakan tentang isu kedengkian kita, tentang kita punya equity dan macam-macam lagi. Dan kali ini, di sebalik kepanasan PRK Air Kuning dan juga kepanasan isu-isu lain seperti isu ladang babi, isu jalur gemilang yang dicacatkan, isu berkenaan kuil haram, perkebun haram, dana haram dan kebenarannya berkaitan dengan macam-macam benda lah termasuk letupan dekat Kak Heights. Ada satu benda yang ingin saya bawakan kepada anda pada malam ini. Kalau anda perhatikan, dekat media dah dikeluarkan sebesedikit laporan berkenaan dengan KDNK suku pertama 2025 di mana ada beberapa media termasuklah Sina Harian dan sebagainya telah memaklumkan bahawa Jabatan Perangkaan Malaysia atau DOSM meneditkan data KDNK 2025 bagi suku pertama 2025 dengan menunjukkan jangkaan betapa KDNK kita ini akan mengut betapa KDNK kita pada suku pertama 2025 ini akan dicatatkan pada kadar yang lebih perlahan berbanding dengan suku terakhir 2024 Suku terakhir 2004 dicatatkan 5.0% Pada suku pertama 2005 ini dijangkakan, menurut dosa Kedengkian kita ialah pada kadar 4.4% Itu kata-kata dari Sinar dan juga media-media lain Tetapi sebenarnya, tuan-tuan dan sekalian ada satu perkara yang tidak dilaporkan oleh media ini yang sebenarnya jauh lebih penting untuk kita tahu iaitu perincian sebenar berkenaan dengan prestasi kedengkian kita dari suku ke suku ataupun quarter on quarter. Di mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau anda nak tahu, prestasi kedai kita quarter ke quarter dari suku terakhir 2024 ke suku teman 2025 mencatatkan penurunan sebanyak 3.7%. Ya, anda dengar benda ini betul. Penguncupan sebanyak 3.7% Q on Q. Ha, nampak tak? merupakan antara penguncupan yang terbesar jugalah dalam tempoh yang terdekat ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan bagi sesetengah pemati ekonomi, ini merupakan penguncupan yang paling besar yang pernah mereka perhatikan. Di mana benda ini sebenarnya tuan-tuan sekalian merupakan satu perkara yang sangat tidak bagus. Bayangkan, suku terakhir kita banyak ini KDNK-nya dan suku pertamanya ini menguncup dengan begitu teruk. Sedangkan secara tradisinya, untuk suku pertama bagi mana-mana tahun, biasanya kedengkian kita ni akan lebih stabil sebab ialah masa itu didorong dengan prestasi pada awal tahun dan sebagainya kan. Dan jaranglah kita mengalami masalah pada suku pertama pada tiap tahun. Tetapi pada kali ini, kita punya QOQ ataupun quarter on quarter prestasi kedengkian kita mencatatkan penguncupan yang sangat-sangat tajam iaitu 3.7%. Tetapi, itu satu hal. Kalau kita pecahkan by sektor tuan-tuan dan bos dan ini lebih menakutkan. Yang pertamanya, sektor perlombongan mencatatkan QOQ negatif 4.9% bermaksud penguncupan 4.9% KDNK untuk sektor perlombongan. Yang ini tuan-tuan dan sekalian didorong oleh penurunan pengeluaran minyak mentah dan juga gas asli. Dan ini juga berlaku sebelum harga minyak global merudum sejak Mac 2025. Yang ini saya rasa mungkin anda tahu, mungkin anda tak tahu. Sebab harga minyak global, diesel, petrol dan sebagainya memang tengah jatuh dengan teruk didorong dengan ketidaktentuan dekat seluruh dunia. Tidak tentang global lah secara asasnya kan. Basically, -nya, Penurunan harga minyak yang lebih teruk ini, yang menjunam gila-gila ini, dijangka akan memberikan impak yang lebih buruk untuk suku kedua tahun 2025. Sebab macam mana kita tahu, serba sedikit ekonomi kita ini sebenarnya bergantung rapat kepada harga minyak dunia. Itu pasal pelombongan. Untuk sektor pembuatan pula, mencatatkan kejatuhan 3.9% QOQ untuk KDNK ini. Tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian, basically-nya, ianya berosot akibat daripada jatuhan output dan sektor ENE. Haa elektronik dan elektrikal, makanan dan juga logam-logam asas. anak nampak kat sini eh. Memang berlaku penyusutan yang sangat-sangat ketara -sangat dalam bidang pembuatan. And then kebudaknya pertanian. Ah, ha, ini mencatatkan penurunan yang sangat-sangat banyak. Iaitulah penurunan 8.0% suku ke suku. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di mana kejatuhan yang sangat-sangat dahsyat ini terdorong dengan kejatuhan berterusan dalam pengeluaran kelapa sawit dan juga getah asli. Yang ini memang sangat-sangat orang kata apa penurunan yang memang begitu menakutkan sampai 8% jatuhnya tuan-tuan deposkan suku ke suku. Ini bukan tahun ke tahun tau, suku ke suku. Dan kemudiannya sektor perkhidmatan jatuh sebanyak 3.3% suku ke suku di mana ini didorong oleh aktiviti runcit dan juga pengedaran yang lebih lemah berbanding suku sebelumnya. Maksudnya apa? Maksudnya ialah sekarang ini kita punya kuasa membeli makin lama makin kurang. Jadi aktiviti runcit dan pengedaran barangan secara domestik dan sebagainya mencatatkan kelemahan, mencatatkan pengurangan aktiviti, menyebabkan penyusutan sektor perkhidmatan ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Orang kurang beli sekarang ini. Sebab ialah kita pun tahu ramai yang berungut, oh raya kali ini mentak dapat beli sangat dan sebagainya. Sedangkan suku pertama 2025 ini ada Hari Raya Aidilfitri, ada Chinese New Year. Sepatutnya sektor perkhidmatan tak jatuh. Sebab orang berbelanja tetapi jatuh juga. Jadi apa maksudnya? Satu-satunya sektor yang mencatatkan peningkatan suku ke suku tuan-tuan dan sekalian ialah sektor pembinaan itu pun sekadar 2.5% saja peningkatan. Di mana sektor ini kenapa dia meningkat kerana ianya disokong oleh projek infrastruktur yang sedang berjalan aga contohnya macam eCRL. Ini gunanya ada o kita apa pembinaan, kita apa highway yang baru dan sebagainya dan macam-macam lagi tuan-tuan dan puan sekalian. Dek kena projek-projek yang skala perjalanan ini ianya telah menyokong sektor pembinaan. So anda bayang ya, eh? ada lebih kurang lima sektor utama, empat daripadanya mencatatkan penyusutan suku ke suku, cuma satu saja yang mencatatkan peningkatan. Tetapi ha, lagi satu, ada benda lagi yang di cerita kat sini. Ekspor besi untuk kuartal pertama ini, untuk suku pertama, memang basically meningkat, mencatatkan positif. Tetapi basically ini dianggap macam tidak selama-lamanya akan kekal. Sebab apa tahu? Sebab anda mesti ingat, pada 1 April hari itu, Amerika Syarikat telah mengumumkan kenaikan tarif untuk banyak negara dekat seluruh dunia, termasuklah negara kita. Jadi benda ini menyebabkan ramai pembuat apa tu pengeluar dekat negara kita ini berlumba-lumba untuk ekspor cepat-cepat barang mereka ke US sebelum tarif itu berkuat kuasa. Kiranya sebelum dia naik harga dekat situ, ekspor awal-awal semua benda bukan kerana permintaan tetapi sebab tak nak menyebabkan dia orang ini tersangkut. Yelah, anda kata kalau tarif dah naik dan dia orang ekspor dengan harga yang mahal, confirm lah pembelian itu akan berkurangan. Jadi apa-apa pun -apa, mereka ekspor cepat-cepat supaya harga barangan itu masih lagi dapat dibeli pada harga yang sama pada harga yang lama sebelum kenaikan tarif. Jadi secara asasnya nilai positif untuk ekspor bersih kuota pertama untuk tahun 2025 ini bukan didorong oleh permintaan tetapi oleh keterdesakan sebab takut kenaikan tarif. Dan ingat tak tadi saya cakap berkenaan dengan harga minyak dunia yang sekarang ini makin lama makin berudum So, kalau makin lama makin rudum dan trend ini berterusan, dia akan memberikan impak tuan-tuan dan sekalian kepada beberapa perkara. Yang pertamanya, of course, akan melebahkan KDNK di sektor pelombongan. Sektor pelombongan dah memang tengah lemah pada ketika ini. Bila harga minyak turun, akan melemahkan lagi sektor pelombongan punya prestasi. Yang keduanya, menjejaskan pendapatan negara. Obviously, boleh Petronas. Tetapi itulah, Petronas ini pun sejak mana dibegang, tak kira harga minyak naik ke turun, pendapatan mereka memang tetap terjejas. Tetapi dalam masa yang sama juga, Petronas ini diminta untuk membayar dividen yang tetap pada kerajaan. Walaupun untuk mereka berkurangan ke, mereka pun dah terlepas satu sektor ke Petros dan kerugian ditanggung akibat daripada letupan pipe gas dekat Putra Haid. Banyak benda lah tetapi bila harga minyak berudung, of course Petronas akan short gila-gila, tuan-tuan dan puan-puan sekalian Expect lagi ramai kakitangan Petronas yang akan diberhentikan selepas ini Dan kemudiannya, penjunaman harga minyak ini juga akan mengurangkan hasil ekspor negara So, macam saya sebutkan tadi, pada kuartal pertama ini, suku pertama ini, memang hasil ekspor kita berada pada nilai bersih, positif Tetapi bukan kerana permintaan, tetapi kerana panik nak elakkan masalah tarif So, bila harga minyak dunia ini menurun, ianya akan menjejaskan hasil ekspor negara juga, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Okey, itu cerita pasal bab kata apa benda berkaitan antarabangsa dan sebagainya. So, macam mana pula dengan permintaan domestik? Secara asasnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, permintaan domestik ini masih lagi kukuh. Tetapi, semakin lama semakin tertekan di mana perdagangan runcit walaupun pada sektor perkhidmatan ini mencatatkan penurunan tetapi perdagangan runcit kita masih lagi meningkat 7% year on year bukan kuarter-kuarter ya eh? year on year yang disokong secara asasnya oleh pekerjaan yang bertambah dan pemulihan pelancongan serta bantuan tunai oleh kerajaan. Tiga benda ini membantulah untuk meningkatkan prestasi orang kata apa perdagangan runcit sebanyak 7%. Cumanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada satu benda yang perlu saya ingatkan pada anda di sini. Benda ini berkemungkinannya tidak akan kekal lama pendekatan ini dan mungkin akan kembali merudum. Kenapa? Yang pertamanya pada bulan Mei ini, SST akan dinaikkan dan juga diluaskan skopnya. Ini akan memberikan impak kepada prestasi perdagangan runcit. Cukai dan meningkat. Nombor 2-nya sentimen pengguna sekarang ini makin lama makin merosot akibat berita tarif dan juga of course kos sara hidup. Bila mereka tahu yang tarif ini makin meningkat dan sebagainya dan benda itu mungkin akan ada retaliation daripada Malaysia, So secara sastinya mereka ini sekarang dah macam lebih berjaga-jaga Dah tak nak berbelanja sangat Sekarang ini pasti dengar ramai orang yang memilih untuk tidak berbelanja Berbanding dengan menyimpan duit Ataupun membeli benda yang boleh dilaburkan semula Macam emas dan sebagainya Yang ketiga basically Perbelanjaan pada suku kedua mungkin akan lebih perlahan Terutamanya sektor perkhidmatan Seperti mana yang telah kita sebutkan tadi Apa maksud semua ini tuan-tuan dan sekalian? Maksudnya ialah Risiko kemerisintaan teknikal untuk suku kedua 2025 telah pun meningkat Kenapa? Nombor satunya ialah of course suku ke suku kota pertama telah negatif 3.7%. Banyak gila. Nombor duanya ekspor dia jangka susut selepas lonjakan pra tarif Sebab macam saya katakan tadi, masa sebelum tarif tu dia panik, dia ekspor banyak gila. Bom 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 bom. Tetapi selepas itu mereka tak ada minat ekspor lagi dah. Sebab pun semua nak ekspor awal-awal. So kalau nak ekspor pun mungkin pada bulan Mei, pada bulan Jun atau mungkin pada suku kemudiannya kan. Sebab semua dah ekspor awal-awal. Nombor tiganya, of course, yang disebutkan tadi, harga minyak dunia yang makin lama makin jatuh, tetapi dekat Malaysia macam tak nak jatuh lah secara asasnya. Nombor empat, juga disebutkan tadi berkenaan dengan kenaikan SST dan juga proses skop yang akan menjejaskan pengguna. Yang ketiganya, of course, sektor-sektor utama macam pelombongan, perkhidmatan, pertanian dan pembuatan macam tidak ada apa-apa indication untuk mereka ini meningkat. Tak ada langsung indication, tak ada apa-apa sebarang bentuk orang kata apa pemulihan yang ketara yang bakal berlaku tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So ini sekadar laporan serba nak kata ringkas tak ringkas juga kan. Mungkin agak detail jugaklah tetapi benda ini anda perlu tahu. Sebab apa? Di sebalik kita sibuk bercerita berkenaan dengan isu politik, dengan isu-isu berkaitan dengan kenegaraan dan sebagainya. Kita kena ambil tahu pasal isu ekonomi ini kerana ianya akan memberikan impak secara langsung kepada kita semua. Cuma satu perkara sebelum saya berlalu tuan-tuan dan puan-puan macam biasa media tempatan gagal untuk melaporkan dengan detail berkenaan dengan isu penguncupan suku persuku ini. Sedangkan benda ini bukannya laporan daripada Hakadili tetapi adalah laporan dari MIDF yang memetik sumber yang sama iaitu Jabatan Perangkaan Dosa. Betul tak? Jadi sekarang ini kita nantikan sama ada media-media negara kita ini benar-benar jujur untuk melaporkan kejatuhan QOQ ini atau mereka akan menyembunyikan berita itu daripada rakyat sekaligus mahalan rakyat daripada mendapatkan kebenaran. Tetapi tak apa, kalau mereka sembunyikan pun, orang macam saya dan rakan-rakan akan terus memaklumkan kepada anda tentang apakah yang berlaku in real time, tuan-tuan dan puan-puan Dan kepada media, tolong ingat janji anda sebagai wartawan dan juga sebagai wartawan berita, anda akan menyampaikan yang betul kepada masyarakat. Jika tidak, mungkin dah tiba masanya untuk anda jawab soalan ini. Kalau anda jawablah. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?